Terima kasih, kalau gaya macam ni sambutan insyaAllah menang bulan raya Bismillahirrahmanirrahim, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Salam sejahtera dan salam satu Malaysia Yang berhormat, Datuk Seri Desyuso Menteri Pendidikan Tinggi dan Tok Puan Yang Berhormat Datuk Dr. Mary Yap, Timbalan Menteri Yang Berbahagia Tan Sri Dr. Nurul, Ketua Siti Kementerian Seterusnya warga Kementerian Pendidikan Tinggi, wakil-wakil universiti, seterusnya para peserta pertandingan pidato dari seluruh dunia yang kita raikan. Tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati sekalian. Alhamdulillah kita dapat bersama-sama sekali lagi dalam majlis kemuncak pertandingan akhir pidato antarabangsa Bahasa Melayu atau PABM bagi tahun 2017. Sedar tak sedar, tahun ini memasuki tahun ke-11 penganjurannya. Sejak ia pertama kali diadakan bila 2007 tahun. Ketika itu hanya 24 orang peserta yang mengambil bahagian mewakili 24 buah negara. Tetapi pada tahun ini saya dimaklumkan seramai 53 peserta dari 36 buah negara mengambil bahagian seperti mana disebut oleh Yang Berhormat Datuk Seri Desyuso sebentar tadi. Saya juga diberitahu bahawa bukan saja bilangan tapi kualiti, kualiti pidatonya lebih baik, lebih bermutu pada tahun ini. Jadi tahniah saya ucapkan pada semua. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, jika kita imbau kembali, bahasa Melayu telah diangkat menjadi lingua franca di rantau Nusantara ini. Ketika itu, walaupun terdapat 80 bahasa yang dipututurkan sewaktu era kegemilangan Empire Kesultanan Melayu Melaka. Justru tidak hairanlah jika kini bahasa Melayu merupakan bahasa kelima terbesar di dunia dengan mempunyai lebih 300 juta orang penuturnya. Jadi saya yakin bahawa Bahasa Melayu boleh menjadi bahasa perhubungan antara bangsa yang sangat signifikan. Antaranya kita lihat perkembangan yang sangat menggalakkan di negara China umpamanya di mana negara tersebut telah mewujudkan jabatan pengajian Melayu di 10 buah universiti sejak dari tahun 19 61 lagi. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, kerajaan telah mengambil beberapa langkah yang begitu bermakna untuk memartabatkan bahasa Melayu. Pertamanya, bahasa Melayu telah diangkat sebagai bahasa kebangsaan dan bahasa resmi negara seperti mana terkandung dalam perkara 152 Perlembagaan Persekutuan. Keduanya, kerajaan telah menjadikan bahasa Melayu sebagai bahasa pengantar utama dalam sistem persekolahan kita dari sekolah rendah sampailah ke universiti dan pendidikan tinggi. Ketiga, bahasa Melayu telah dijadikan sebagai wahana ataupun medium untuk membentuk perpaduan rakyat di negara ini. Sebagai anak watan sudah tentu bila kita hidup dalam masyarakat majmuk ini kita perlu satu bahasa yang boleh menjadi tali pengikat kepada semua kaum dan kumpulan etnik. Dan di sinilah letaknya peranan bahasa Melayu sebagai wahana perpaduan rakyat. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, penguasaan bahasa Melayu akan terus kita rancang supaya dia lebih tersusun dan lebih inklusif. Dan kita tidak menganggap ini sebagai satu usaha yang akan melemahkan kedudukan bahasa Inggeris maupun bahasa-bahasa yang lain. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, satu langkah yang amat baik yang dilakukan oleh Kementerian Pendidikan Tinggi apabila mewajibkan pelajar antarabangsa yang menuntut di negara ini mempelajari dan mensyaratkan pada mereka mengambil bahasa Melayu sebagai mata pelajaran wajib. Syabas saya ucapkan. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, beberapa perkara, perkara yang saya nak sebut di sini antaranya cabaran pertama bagaimana kita yang berada di ambang revolusi pendasian keempat ini dan bagaimana peranan dan kedudukan bahasa Melayu ataupun bahasa kebangsaan munculnya digital economy ataupun ekonomi digital menuntut supaya kita mengambil inisiatif tertentu untuk memastikan penggunaan bahasa Melayu itu tidak terpinggir apabila kita semua akan memasuki era yang disebutkan sebagai the fourth industrial revolution. Saya juga ingin menegaskan di sini bahawa dalam usaha kita ke hadapan terutama sekali dalam konteks inisiatif TN50 di mana kita sedang giat menjalankan wacana nasional dan dialog maka kita juga berhasrat apabila kita membawa Malaysia menjadi antara negara yang termaju di dunia. Ya ini kedudukan bahasa Melayu nanti akan juga turut dimartabatkan apabila Malaysia dibaris sebagai salah satu daripada 20 buah negara yang paling berjaya di dunia nanti. Sebab itulah saya berhasrat untuk melihat bahasa Melayu menjadi bahasa utama di rantau ASEAN ini dan menjadi salah satu bahasa pengantara utama di peringkat global. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, saya juga berharap bahawa bahasa Melayu ini dalam konteks penggunaannya akan terus melambangkan jati diri bangsa dan apa juga yang kita lakukan dalam konteks seharian tidak seharusnya menghakiskan cara dan kaedah kita menggunakan bahasa Melayu ini dengan pertuturan dan juga dengan penulisan yang betul dari segi tata caranya. Apabila kita menggunakan media-media sosial seperti Facebook, Twitter, Instagram dan SMS. Sehari kita kita melihat bagaimana penggunaannya dibuat secara tunggang langgang ataupun ejaan hentam keromo sahaja. Ini bahasa sosial media ini akan menghakiskan kedudukan bahasa Melayu terutama sekali dari segi penguasaannya dan tata caranya yang tepat dan betul. Saya berharap bahawa kita janganlah cenderung untuk menggunakan bahasa Melayu mengikut tren Sari dua ini dalam media sosial yang sebenarnya akan menghakiskan kedudukan dan martabat bahasa Melayu itu sendiri. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, saya berharap semua yang mengambil bahagian ini pemidato-pemidato antara bangsa ini tidak akan berhenti atau jemu mempelajari bahasa Melayu. Kami menganggap saudara dan saudari sebagai duta kecil kami dalam memperkasa bahasa Melayu bukan saja di negara masing-masing bahkan di seantero dunia. Saya berharap dengan usaha yang kita lakukan Kita akan membuanakan bahasa Melayu Mencapai tahap supranasional Lagi bertaraf universal insya Allah. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian Malaysia cemerlang Itulah negaraku Berbakti setia Sampai ke mati Yang indah itu Bahasa Melayu Penuh seni kaya budi pekerti akhir kata dengan mengucapkan setinggi-tinggi terima kasih pada Kementerian Pendidikan Tinggi yang saya tahu telah berusaha dengan gigih untuk menjayakan PABM ini saya dengan lafaz bismillahirrahmanirrahim dengan sukacitanya meresmikan malam kemuncak pertandingan Pidato Antarabangsa Bahasa Melayu Piala Perdana Menteri 2017 Terima kasih Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh